Alhamdulillah sampai sekarang, walaupun saya hadap dia yang susah, starting susah, dah COVID, kedai tutup, tapi memang never ingat nak give up. Sebab anak-anak semua di sini, kita kalau balik kampung China pun rasa tak selesa. Malaysia sudah jadi apa tempat yang paling sesuai untuk saya dan keluarga saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ismail Noh Chui Wi. Chui Wi saya punya Chinese name lah. Umur saya sudah 56 tahun. Saya lahir tahun 1968. Jawatan saya founder Amber di Malaysia dan director di syarikat Amber. Okey, di Amber dia punya makanan istimewa memang kambing, kebab kambing, topi lam, mi tari. Kita kan daripada kawasan utara. Kawasan tu memang kawasan sejuk, kawasan Bukit Bekau. Jadi orang sana memang dia suka kambing, pedas, panas. Cina punya rempah ratu di sana, dia sama orang Melayu punya rempah ratu ada beza sikit. Macam si ada satu dua rempah nama dia black pepper Sichuan. Sichuan tu memang kita kasih kurang kan, sebab orang Melayu memang langsung tak suka makan black pepper Sichuan, sebab bila dia makan kita punya lidah dia macam kepas, dia macam peram. Jadi orang Melayu memang tak suka, jadi saya kasih kurang kan. Okey, sekarang kita nak tunjuk cara buat mi tari hampu noodle. Jadi untuk buat mi tari, dia bahan-bahan dia tepung gantung biasa, air biasa dan garam. Itu saja. Tapi proses dia macam 3-4 apa proses. Okey, sekarang dia sudah letak sikit garam, ini air biasa, semua tepung gantung biasa. Dia kacau buat macam ni. Sekarang dia tengah apa buat kacau, itulah teknik dia, itu rahsia dia. Dia berapa kali kacau, berapa lama kacau sampai boleh jadi tari. Okey, sekarang apa ini, sekarang hampir-hampir boleh tari. Yang sekarang halus dia, kena halus dia, saiz dia kecil sikit daripada mihong kita. Tapi harus Cina dia panggil apa, harus macam si rambo. Tengok. Okey, bismillah. Okey, dalam air panas tu dia lebih kurang dalam 5 hingga 10 minit. Tengok saiz dia. Okey, hampu noodle ni semua orang panggil mi tari kan? Okey, ini ada lobok putih, daging slice, okey, chili oil. Okey, dia punya apa sayur-sayur campur. Ini kira mi tari so. Chili tu chili api kita proses jadi chili oil. Okey, kita beli apa Malaysia dan Koza sebab apa? Tan Sri Hamid tu tahun 93 ke 92 dia ada pergi jalan-jalan di China. Dia ada pergi banyak tempat di selatan China, Hokkien, Guangzhou, Yunnan, Shanghai, Qinghai, Gansu. Bila dia pergi sana, dia tengok memang Islam di sana sudah nak kembang. Jadi ramai orang budak-budak Islam tu belum ada tempat siswa untuk sambung belajar atau nak belajar agama Islam. Jadi dia kumpul information dan balik dia bagi tahu si Jakim buat satu program bawa student-student masuk Malaysia. Masa tahun 95 memang di seluruh Malaysia hanya dua universiti Islam antarabangsa dan Kuza saja boleh terima student sebab dia ada special approach. Jadi student-student datang sini hanya untuk belajar agama.
Habis belajar memang ada Bali, Bali China sebentar, dan kemudian patah Bali, rasa Malaysia lagi sesuai untuk hidupan saya. Jadi saya jadi seorang Melayu punya assistant, tolong dia pergi China buat purchasing, dan jadi dia punya translator. Last kali kongsi, jadi dia punya partnership, belajar bisnes sama dia, dan sampai sekarang. Alhamdulillah, Tan Sri dia bagi kita jalan, dia bawa kita student Cina Muslim dari sini untuk buka mata, untuk belajar agama. Restoran berasal daripada saya punya kampung, kawasan nama dia Lanju, tahun 2000. Masa tu di China, ramai Cina Muslim dia mahu makanan halalan Taiban yang dia punya minin tu, kalau halal punya tak ada alkohol. Jadi ramai orang nak cuba buka pure halal punya kedai makan. Jadi pada tahun 2011 ke 12, ramai kawan-kawan saya, saudara mara kita, 6 orang kongsi buka kedai makan di China, di Lanju. Itu first Amber punya HQ. After beberapa tahun tengok stable business, kita nak planning buka first cawangan international. Jadi semua orang decide nak buka di Malaysia. Jadi pada tahun 2015, saya ada buka first cawangan international di Malaysia, di kawasan Pasar South, Jalan Kerinci. Okay. Hari ini kita ada, ini kita panggil roaster lamb atau lamb chop, yang paling famous di Amber lah ni. Okey, kambing ni sebelum masak dia kena buat proses rebus kambing lebih kurang dalam 2.5 jam bagi dia masak. Bila sudah masak, barulah campur dia punya rempah ratus, tepung dia, terus goreng. Okey, sebelum masak kita campurlah sikit dia punya rempah ratus, tepung, supaya dia bila makan dia sedap. Jadi sekarang sudah siap proses tepung sama rempah ratus. Sekarang terus boleh masak. Okey. Ni Chef Yunus daripada Lanju kampung saya, Chef Yunus. Okey, Chef. Bismillah. Masak. Okey. Dalam sini goreng lebih kurang dalam 2 minit, 3 minit je. Tengok dia punya warna bila sudah kuning sikit, terus boleh. Okey, sekarang sudah siap goreng. Kita tunggu dia masak. Okey, sekarang kita buat kambing yang last proses. Rempah ratus sama cili. Masak memang sudah sama masak, boleh makan. Tapi tak cukup rasa dia. Okey, sekarang kena last proses masak lebih kurang dalam 2 minit. Okey, sekarang kita punya roaster lamb atau lamb chop sudah siap. Ini dia punya color tak boleh jadi hitam. Jadi kena ada orange, color yang orange. Rasa dia betul-betul sedap, crunchy dan berempah. Asalnya memang resepi memang daripada China, daripada kampung saya Lanju. Dia kira ada mix punya selera. Dia ada cara Sichuan, cara Xinjiang, cara Lanju memang adalah. Tapi bila masuk sini, kita buat sikit modify supaya orang Melayu boleh suka. Kedai konsep tu kita bukan mahir sangat daripada sikit design.
Tapi kita mahu dari segi konsep daripada China, konsep daripada China Muslim dan konsep yang orang Melayu boleh terima. Jangan konsep dia benar stranger sangat, orang Melayu takut nak masuk. Itulah tujuan kita. Untuk lokasi itu memang alhamdulillah kita dapat, nasib baik kita dapat apa lokasi ini. Tapi walaupun lokasi dia cantik, tapi bukan kita nak dapat lokasi cantik, lokasi yang high-end, tapi harga kita nak bagi high-end. Tidak, kita mahu bagi harga yang sesuai untuk semua orang boleh terima. Kita baru habis COVID, jadi saya cuba jangan naik harga sampai semua orang, tak kira B40 ke orang susah ke, semua boleh makan, boleh terima harga dia. Kita pilih Malaysia jadi cawangan kita sebab bagi Amber atau China Muslim, Malaysia yang paling sesuai punya negara. Dan orang Melayu memang dari segi apa makanan dia memang camping, yang mana sedap dia memang terus boleh terima. Sampai sekarang, alhamdulillah, tak kira dia daripada negeri mana, dia kali pertama dia makan Amber, dia cakap dia puju. Alhamdulillah, sedap. Okey. Sekarang kita masak tupi lamb. Dia punya proses tu kena beli daging lamb dulu, kemudian potong kecil-kecil, kemudian nak cocok sama si kayu dan tunggu proses goreng, last kali proses sama si rempah sama cili. Okey, ni sudah siap goreng pakai minyak dan sekarang last proses. Okey. Masakan Cina, dia ada satu secret, satu temperature, satu rempah ratus. Dua ni memang penting, temperature dan rempah ratus. Okey, masuk cili. Okey, ini bagi bijan. Kenapa dia tak boleh letak atas api? Inilah dia last proses, hanya setengah minit atau satu minit saja. Kalau letak di atas api lama, nanti hangus. Tak boleh. Dia mahu dia punya apa makanan tu dia betul-betul si crunchy, juicy dan lembu. Kalau masa sudah lebih, dia sudah jadi keras. Okey, sekarang ini kan tupi lamb sudah siap. Jadi rasa dia memang pedas, style lanju dan Sichuan. Dia ada campur black pepper, dia campur cili krim pun ada, cili apa cili potong pun ada. Tahun 2015 mula-mula buka tu dalam 4-6 bulan. Masa tu memang kira macam betul-betul susah. Tak tahu nak buat cara macam mana nak tarik customer datang Amber. Alhamdulillah dah dapat TV3, jalan-jalan cari makan, social media punya support, dia datang buat apa food testing, buat review dan tolong promo. Sampailah satu hari Amber lunch time memang penuh. Yang paling saya ingat tu si jemaah masjid, imam masjid, macam imam masjid negara Tan Sri Ismail, memang selalu ada tolong promo. Dan imam di apa imam masjid Syakrin, Ustaz Mujahid, dia orang selalu promo Amber punya makanan. Saya masih sampai sekarang masih ingat. Alhamdulillah sampai sekarang, walaupun saya hadap dia yang susah, mula starting susah, dah COVID, kedai tutup, tapi memang never ingat nak give up. Sebab anak-anak semua di sini, kita kalau balik kampung China pun rasa tak selesa. Bukan Malaysia sudah jadi apa tempat yang paling sesuai untuk saya dan keluarga saya. Okey, sekarang kita masak ikan. Ikan kita panggil fish fillet chili oil. Ikan siakap,
ada black fingers, ada sayur, ada cili, ada apa cintawan-cintawan macam-macam. Ada 2-3 jenis cintawan. Ni, ini memang original Sichuan style. Tapi kan Lanzhou sama Sichuan tak jauh. Jadi Lanzhou punya style pun lebih kurang sama Sichuan. Di Sichuan dia lebih pedas dan lebih ada black pepper Sichuan. Memang resepi ini memang original daripada asalnya daripada Sichuan. Okey. Sila Yunus. Okey, sekarang dia masuk ikan, goreng ikan. Okey. Bismillah. Ikan kita pakai ikan siakap. Lebih kurang dalam 2-3 minit. Ini apa proses pertama. Okey, sekarang goreng daging ikan. Sebab yang ini ikan punya tulang dia lama. Ini sekejap saja, tak boleh campur. Kalau campur, hancur. Okey, sekarang kita goreng ni isi ikan. Dia punya apa standard tu, color dia kena golden, golden color. Okey, sekarang kita pergi next proses untuk goreng sayur sama si apa dia punya rempah. Okey, sekarang kan kita panggil dia fish fillet. Jadi sekarang sudah masak dia punya kuah sama sayur. Okey, tadi punya ikan tu masuk dalam rebus. Okey, masuk dalam kuah supaya dia punya apa rasa kuah dia masuk dalam isi. Sekarang dah masuk dalam. Okey, bismillah. Ini apa? Bawang putih. Okey, bagi. Okey, ini cili, cili green powder. Okey, ini cili potong. Okey, ini last yang bagi tu bijan. Okey, dia punya point tu last kita bagi cili sama oil. Oil kena sudah masak punya oil. Jadi cili tu tadi kita letak bagi apa minyak, cili terus daripada mentah dia jadi masak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Kashful Azim. Saya bekerja di bangunan Golden Eagle Realty berdekatan dengan restoran Amber. Okey, yang recommend dekat kami untuk makan kat sini adalah head of trade saya, Puan Balkis. Jadi kami datang di sini atas recommendation daripada dia lah. So far alhamdulillah makanan bagi saya sedap. Untuk orang Malaysia dekat sini boleh cuba makanan daripada China yang mana dimasak oleh orang Muslim sendiri. Dan apa nama, mungkin ada beberapa yang kita tak biasa rasa. Jadi boleh cubalah dapatkan apakah keistimewaannya di sini. Okey, so far saya bagi saya 4.5 lah daripada 5. So recommended lah insya-Allah. Jemput datang ramai-ramai ke sini cuba aneka makanan China Muslim. Diorang cakap yang the best dish is the mi tarik lah. So that's why try the mi tarik. Dia sedap, macam walaupun dia macam sup macam tu, but dia tak tasteless lah. So the taste tu semua ada kat situ. And dia punya daging tu also lembut and kita boleh rasa dia punya jus tu. Kan? Jadi semua kalau yang siapa yang peminat Chinese Muslim food, bolehlah try makan dekat Amber kat sini, okay? Mr. Liu cakap dia memang datang sama family. Hari ini dia bawa family lain, kawan lain sama-sama makan di Amber sini. Okay. 你感觉安博的饭菜怎么样？你喜欢吃安博的这些饭菜吗？喜欢啊，因为来了很多次了，正因为喜欢来了很多次。Mr. Liu cakap dia memang suka makan di sini. Itulah dia selalu datang, sudah sampai 20 kali lebih makan di Ambo. Feedback customer tu kadang-kadang ada I was okay, boleh tak you kecilkan you punya portion, boleh tak you kasi cantikan sikit you punya service. InsyaAllah saya akan terima, saya akan ubah service, kasi better dan harga kita boleh maintain lagi
saya punya cita-cita saya boleh buka lagi 5-6 cawangan amber di seluruh Malaysia, dan kalau boleh saya mahu mie tari jadi makanan biasa untuk orang Melayu, macam sekarang roti canai, nasi lemak. Roti canai memang bukan makanan asal orang Melayu, tapi sekarang sudah jadi makanan asal orang Melayu. Jadi satu hari mie tari pun boleh jadi makanan orang Melayu. Dan kalau boleh dalam setahun dua, saya nak cuba cari budak-budak Melayu habis universiti. Kalau dia suka buat bisnes kecil, dan kita boleh ajar dia buat mie tari. Ucapkan selamat tahun baru Cina, Qin Yang Hao, Nian Yang Hao kepada rakyat Malaysia dan follower Destination TV. Bolehlah siapa-siapa suka makanan Cina Muslim, authentic traditional Cina Muslim, silalah datang sini Amber Chinese Muslim Restaurant di bangunan Lembaga Ketah, Jalan Ampang. Dia betul-betul the opposite KCC.